Semua masjid di Negeri Sembilan diminta berada di barisan paling hadapan bagi membantu dan menyalur maklumat kepada masyarakat. Menteri Besarnya Datuk Seri Muhammad Hassan berkata setiap ahli jawatankuasa masjid perlu peka dengan menyalurkan bantuan segera sekiranya ada penduduk memerlukan menggunakan dana masjid terlebih dahulu sebelum pihak Baitul Mal menguruskannya. Malah, setiap masjid perlu kreatif menjalankan pelbagai program ilmiah bagi mengimarahkan institusi masjid di Negeri Sembilan. Beliau bercakap demikian selepas majlis pelancaran program Negeri Sembilan Beritikaf di Seremban, 38 buah masjid dan 1,562 pelajar dari seluruh negeri itu terlibat dalam program berkenaan yang akan berlangsung di Masjid Husin Seremban 2 pada 15 hingga 17 Jun depan.